Kisah ini dikongsikan oleh Matt Forward di laman Twitter beliau, hasil daripada olahan penulisan di laman Malaysia Military Power. Pembunuhan ini telah menggemparkan negara dan dunia kerana ianya melibatkan salah seorang kenamaan Korea Utara dan abang kepada pemerintah terkini Korea Utara, Kim Jong-un. Hubungan Malaysia dan Korea Utara mulai keruh kerana Malaysia berpendirian mahu menyiasat sendiri kes ini sehingga selesai dan tidak akan menyerahkan mayat Kim Jong-nam sehingga bedah siasat selesai. Ketegangan hubungan ini telah menyaksikan Malaysia mengisytiharkan hubungan dengan Korea Utara sebagai persona non grata, iaitu orang yang tidak dialu-alukan. Tambahan pula, Korea Utara tidak membenarkan siasatan ke atas kedutaannya di atas pembunuhan ini. Persona non grata merupakan istilah yang paling tegang di dalam hubungan antarabangsa. Jika menjadi lebih tegang, kemungkinan besar perang akan berlaku. Malaysia berada di ambang perang pada ketika itu, tetapi ramai di antara kita yang tidak mengetahuinya langsung. Postmortem telah dilakukan, yang mana ianya dikawal ketat oleh pasukan khas bahagian jenayah terancang Staffok PDRM pada ketika itu. Hasil postmortem itu telah mengejutkan negara dan dunia kerana dia telah dibunuh dengan menggunakan ejen saraf VX. Pembunuh menggunakan bahan kimia yang akan terlerai secara natural di dalam tubuh. Ianya adalah merupakan taktik klasik perisik Korea Utara. Malaysia telah mengetahuinya, maka dengan itu pasukan perisikan Malaysia telah mula memasuki gear tinggi dan mula melakukan pembersihan. Kim Jong-un telah mengugut hendak meletupkan Kuala Lumpur ketika itu jika Malaysia tidak menyerahkan mayat Kim Jong-nam. Pasukan Tentera Darat Malaysia ATM digerakkan ke kawasan strategik dan kawasan sensitif negara pada ketika itu, terutama pasukan artileri beserta SAM Site Team. SAM Site merupakan senjata anti peluru berpandu. Malahan, kapal selam Malaysia, KD Tun Abdul Razak dan KD Tunku Abdul Rahman membuat firing test di Laut China Selatan sebagai persiapan untuk menghadapi apa yang bakal berlaku. Kesemua pergerakan telah dilakukan secara senyap dan tidak diketahui rakyat langsung. Malaysia padahal sedang bersiap sedia pada ketika itu. Perdana Menteri pada ketika itu telah mengadakan mesyuarat Majlis Keselamatan Negara. Selepas mengetahui pembunuhan dilakukan menggunakan ejen saraf VX, pasukan perisikan Malaysia mula bergerak untuk melakukan pembersihan secara besar-besaran. Agensi perisikan Malaysia yakin bahawa pembunuhan itu telah dilakukan oleh perisik Korea Utara. Perisik Korea Utara telah melakukan kesilapan kerana telah melakukan pembunuhan Kim Jong-nam di salah satu kawasan keselamatan tertinggi negara, iaitu KLIA, dan telah memandang rendah reaction time pasukan keselamatan Malaysia dan pasukan perisikan Malaysia. Malahan, pasukan kita telah bertindak dengan pantas dan sangat cekap sekali. Satu jaringan perisikan Korea Utara telah diruntuhkan di mana assassin, spy, chemist, spy controller dan planner double agent telah dilondihkan, diburu, malahan telah ditangkap. Ada juga ejen-ejen Korea Utara dipercayai berjaya melarikan diri meninggalkan orang bawahan mereka. Malah ada yang bersembunyi dan sedang mencari jalan keluar dari kepungan perisikan Malaysia, dan ada juga yang dipercayai sudah pun membunuh diri. Tidak pun sampai hanya 2 minggu, perisikan kita telah berjaya merungkai dan meruntuhkan spy ring Korea Utara dan sekaligus melumpuhkan di Malaysia. Dan kini jiran kita juga sudah mula mengambil pendekatan yang sama. Kita mungkin berfikir bahawa taktik menggunakan cecair beracun hanya ada di dalam cerita James Bond, tetapi ianya merupakan suatu realiti. Asasin Korea Utara mungkin telah merancang lama dengan teliti pembunuhan itu. Mereka telah mengambil kira pelbagai faktor keselamatan yang ketat di KLIA, dan tidak mustahil sebenarnya rancangan pembunuhan di lokasi high security seperti KLIA bukan rancangan asal mereka. Dan mungkin mereka sebenarnya telah terdesak disebabkan gagal membunuh mangsa di lokasi yang kurang bersiko dan telah ditetapkan. Melakukan pembunuhan di KLIA seumpama merendahkan kemampuan pasukan perisikan Malaysia adalah suatu kesilapan yang amat besar buat perisikan Korea Utara. Perisikan Korea Utara juga tidak boleh dipandang rendah kerana mereka telah dilatih sejak dari bangku kecil lagi dan ada yang dihantar untuk melakukan one-way mission. Alahan, ada yang menggunakan ejen upahan. Disebabkan itu, pembunuhnya bukan warga Korea Utara tetapi warga Indonesia.
Seorang jeneral di Pentagon Kementerian Amerika Syarikat pernah menyatakan bahawa merisik Korea Utara adalah suatu kegagalan terbesar buat perisikan Amerika Syarikat. Tetapi bayangkan bagaimana Malaysia melondihkan perisikan Korea Utara dan spiring Korea Utara hanya di dalam masa tidak sampai 2 minggu sahaja. Hanya ada 3 kategori rakyat Korea Utara yang bekerja di luar negara, sama ada perisik, hamba ataupun tebusan. Jaringan perisikan Korea Utara di Malaysia telah habis runtuh, ranap dan musnah sama sekali, dan negara lain mula mengikuti jejak langkah perisikan Malaysia. Disebabkan itu, Malaysia digelarkan pasukan yang paling humble di dunia kerana sikap merendah diri tetapi cekap. Maka dengan itu, hargailah pasukan keselamatan negara kita. Admin tidak dapat memastikan kesahihan cerita ini, tetapi apa salahnya jika kita duduk mendengar dan menghormati pasukan keselamatan kita? Semoga Malaysia terus aman.